Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Dr. Mahathir setuju beri PM Anwar masa lanjutan jawab tuntutan. Kuala Lumpur. Tun Dr. Mahathir Mohamad setuju memberi masa lanjutan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menjawab notis tuntutannya yang menuntut Perdana Menteri itu menarik balik kenyataan didakwa memfitnahnya pada Kongres Nasional Khas PKR 2023. Dr. Mahathir yang mengemukakan notis tuntutan kepada Anwar pada 27 Mac lalu menerusi Tetuan Rafiq melalui serahan tangan ke Pejabat Perdana Menteri sebelum ini memberi tempoh 7 hari kepada Anwar supaya menarik balik kenyataan berkenaan yang dibuat pada 18 Mac lalu. Dalam satu kenyataan hari ini, Tetuan Rafiq berkata ia menerima makluman daripada peguam cara Anwar iaitu Tetuan Thomas Phillip bahawa mereka memohon masa hingga 17 April ini untuk menjawab notis tuntutan terbabit. Anak guam kami tiada halangan kepada permintaan itu. Anak guam kami juga merizabkan segala hak beliau dalam tuntutan ini, kata firma guaman itu. Melalui sidang media pada 28 Mac lalu, Dr. Mahathir berkata walaupun Anwar tidak menyebut namanya dalam kenyataan itu, tetapi berdasarkan laporan media, orang ramai faham tuduhan itu dilemparkan kepada dirinya. Bekas Perdana Menteri itu berkata tuduhan yang dilemparkan terhadap dirinya iaitu beliau mempunyai berbilion ringgit dan mengagihkan untuk keluarga, anak dan sebagainya serta dia seorang penyangak. Dr. Mahathir berkata,